Showkes Satu Daerah Satu Industri SDSI Madani Peringkat Kebangsaan di Melaka dijadual berlangsung pada 6 hingga 8 Oktober ini bakal menghimpunkan pelbagai produk unik melambangkan identiti setiap negeri di Malaysia. Bertempat di Pusat Dagangan Antarabangsa Melaka MITC, ia melibatkan 145 rerurai yang dihias mengikut keunikan negeri dan budaya tradisional masing-masing. Selain menawarkan jualan menu-menu istimewa daripada 14 buah negeri, showcase tersebut turut mengadakan jualan usahawan SDSI, program padanan perniagaan, akses kepada peluang pembiayaan biaya usahawan SDSI, seminar keusahawanan, jualan rahmah dan banyak lagi. Pada malam pula akan diadakan Malam Cinta Rasul, Malam Gema Irama Madani dan Cabutan Bertuah. Jom kita dengar apa kata Exco Pembangunan Usahawan Koperasi dan Hal Ehwal Pengguna Melaka, Alexia Suchin. Kita akan ada 145 produk daripada seluruh Malaysia. Katakanlah di Melaka kita ada 15 dan setiap negeri-negeri lain kita ada 10 produk. Dan anda tidak perlu pergi ke setiap negeri, tetapi anda boleh terus melihat apakah produk yang boleh mewakili untuk negeri tersebut. So, siapakah yang akan hadir bersama untuk perasmian? Kita ada Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Dato' Ewon dan juga Timbalan Menteri Puan Sarawati dengan KSU Cusco. Dan saya sendiri akan mewakili untuk Mak Bomak Datuk Seri Utama Rauf